It's a Saturday. It's 1:35 p.m. and it's 39.5 degrees Celsius in Ipoh. And I have a class. So my training will be here. Saya di Pejabat Urusan Persatuan Usahawan Bersatu Bumi PUBI Perak. So they are having a Photoshop training here. So I'm the trainer. Saya Syarul, pengurusi PUBI Perak. So hari ni kita akan ada kelas Photoshop bersama Mr. Kenny. Rugi tak join. Saya adalah pengurusi kepada Persatuan Usahawan Bersatu PUBI Perak. So hari ni kita akan belajar kelas Photoshop. Betul eh? Buat kelas yang betul eh? So saya kenalkan ini Mr. Kenny. So Mr. Kenny adalah seorang trainer dan dia banyak pengalaman.